Malaysia. Malaysia bawah 23 tahun menewaskan India bawah 23 tahun dengan keputusan 2-1 dalam satu perlawanan persahabatan yang diadakan secara tertutup. Malaysia lebih dahulu mendahului 2-0, tetapi di minit ke-77 India bawah 23 tahun mampu merapatkan jurang gol. Okey, kemenangan tipis ini 2-1 amat melegakan bagi Malaysia kerana ini merupakan satu permulaan positif dalam persiapan Malaysia bawah 23 tahun bagi menghadapi kejohanan Piala Asia bawah 2024 yang akan diadakan di Qatar nanti. Satu kemenangan yang mungkin menaikkan semangat pemain, moral player, motivasi pemain mungkin akan meningkat dengan kemenangan sulung di perlawanan persahabatan tersebut. Di perlawanan seterusnya, Malaysia under 23 sekali lagi akan bertemu dengan India bawah 23 tahun dalam satu lagi perlawanan tertutup pada 25 Mac nanti. Apapun, satu kemenangan yang baik untuk Malaysia kita. Apapun, okey.